Baru pindah rumah baru, lelaki diganggu bunyi aneh setiap jam 2 pagi. Sudah mula seram lah. Seorang lelaki menceritakan pengalaman aneh yang dialaminya selepas berpindah ke rumah baru. Menerusi perkongsian di TikTok Acha S, dia yang baru masuk ke rumah tersebut sering diganggu pada setiap malam terutama jam 2 pagi. Menurutnya, dia sering terdengar bunyi-bunyi yang aneh seperti langkah kaki orang yang sedang berjalan dan suara-suara bisikan halus. Dia pada mulanya menyangka bunyi tersebut datang dari bunyi angin yang masuk ke rumahnya. Namun selepas beberapa hari bunyi tersebut semakin jelas kedengaran dan ada objek di rumahnya yang bergerak sendiri. Ada juga yang menasihatkan lelaki itu agar membela kucing atau mencari ustaz untuk memagar kawasan rumahnya yang mungkin diduduki oleh makhluk halus. Guys, sekarang ni pukul 2 pagi. Setiap kali pukul 2 pagi akan ada bunyi punya tu gerak. Dengar tak? Aku cakap dengan kau dah. Aku cakap korang dah. Aku dah risau ni. Dua tak ada orang. Seram. 2 pagi je mesti bergerak benda ni. 2 pagi je mesti bergerak. Susah. Aku dah takut dah kadang-kadang macam ni. Tak ada orang. Mana ada orang? Tak ada orang. Tak ada orang. Tapi aku beranikan diri juga. Walaupun aku takut sebenarnya. Dia akan bunyi pintu tau. Agak-agak lah dia akan bunyi pintu. Itu yang aku risau sekali tu. Aku dah seram sebenarnya. Aku takut sebenarnya. Tapi Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal qayyum. Dah risau sebenarnya. Aku dah risau. Aku dah mula seram lah. Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Aku macam diri. Aku takut. Apa tu?